Okey guys, tanda yang keempat yang kemungkinan anda ada kanser adalah batuk berdarah. Dalam kes kanser paru-paru, antara tanda yang selalu pesakit hadapi adalah batuk berdarah dan juga batuk berpanjangan melebihi 3 minggu. Ketumbuhan dalam paru-paru boleh pecah atau luka di saluran pernafasan boleh menyebabkan pendarahan. Dalam kes yang teruk, kanser paru-paru ni boleh membuatkan cecair terkumpul di keliling paru-paru kita, menyebabkan kesukaran bernafas. Inilah orang yang dok cakap paru-paru berayak, dan most of the time doktor perlu tebuk paru-paru kita untuk buang ayak tersebut. Tapi tak semua batuk berpanjangan ni adalah kanser. Contohnya penyakit TB ataupun tuberculosis pun dia datang dengan batuk berpanjangan, especially kalau kita ni jenis demam pada waktu malam sahaja.